kunci belakang, teman. Tak muat. Tak muat dah. Tengok ni, be. Tak muat. Kau tak muat. Tak. Tak muat. Kau ni tak dengar lah. Aku kata tak muat, tak muat lah. Ya ni. Masa. Kenapa ambil orang ada ni? Apalah. Yelah, orang dah katakan tak payah, tak payahlah. Alamak, air kicuh. Boleh je tu duduk dorang. Eh, naik sangat. Tapi sempit. Sempit lah. Sempit. Hei, hei, hei.